Attention, please. Help keep up stations and trains clean. Please do not eat or drink in stations or onboard trains. Thank you. Attention, please. For your safety, please do not stand near the escalator landing. For your safety, please watch your steps and hold on to the handrail when using the escalator or staircase. For the other passengers, please be able to hold on to the handrail. Please do not leave your belongings unattended. If you see any suspicious looking person or article, please inform our staff or call 999. If our friend are in the station or team, your passing untuk melindungi kesehatan dan keselamatan Anda, elak berbual antara satu sama lain atau menggunakan telefon bimbit Anda apabila menaiki pengangkutan awam. Dan juga menjaga kebersihan diri dengan kerap membasuh atau bersihkan tangan menggunakan cecair pembersih. பயணம் செய்யும் போது உங்கள் உடல் நலனையும் பாதுகாப்பையும் கருத்தில் கொண்டு கைபேசியில் அல்லது ஒருவருக்கொருவர் பேசுவதை தவிர்க்கவும். அதோடு உங்கள் கைகளை அடிக்கடி கழுவி அல்லது கை சுத்திகரிப்பானுடன் சுத்தம் செய்து தனிப்பட்ட சுகாதாரத்தை கடைபிடிக்கவும்.
Thank you.
ini dengan kerap membasuh atau bersihkan tangan menggunakan cuci pembersih. Kalau pukul mesin timer sedikit boleh, mungkin kita mengenai yang baru dapat dipastikan boleh. Terima kasih. Untuk bantuan, sila berjumpa dengan kapitan Tan. Terima kasih. Nabi Mili Kip, Cik Elmin Kuri, Kapitan Semang Kesih dari Internet. Udah di TV ini, dan saya ingin adik-adik.